Wan, bila saya tanya, apa itu patent? Patent adalah perlindungan berkaitan dengan ciptaan yang baharu, mempunyai langkah-langkah inovasi dan boleh diguna pakai secara industri. Dan yang paling penting, dia perlulah bersifat teknikal. Dekat mana nak filekan patent ni, Wan? Di kebanyakan negara ada pejabat harta intelek masing-masing. Kalau kita ingin lindungi di Malaysia, kita perlu filekan di Malaysia lah, di Perbadanan Harta Intelek Malaysia, iaitu dikenali juga sebagai MIPO. Kalau kita nak file di Indonesia, kita file di Directorate General Hak Kekayaan Intelektual di Indonesia, dan di negara-negara lain di pejabat masing-masing. Macam tu. Bagaimana proses pemfilan patent tu, Wan? Proses pemfilan patent bagi pada dua. Sebelum pemfilan, biasanya kita akan buat patent search atau carian untuk menentukan kebaharuan. Selepas kita tentukan kebaharuan, kita sediakan dokumentasi patent. Selepas itu, kita dah siap dokumentasi patent, kita filekan patent, kita dapat tarikh pemfilan. Dan selepas pemfilan pula, ada proses pemeriksaan oleh pemeriksa. Dan jika pemeriksa tidak ada apa-apa persoalan tentang ciptaan tersebut, maka ianya dah akan diluluskan. Setelah diluluskan, barulah dapat sijil. Dan berapa lama tempoh perlindungannya, Wan? Tempoh perlindungan adalah 20 tahun dari tarikh pemfilan tadi. Dan selepas mendapat sijil, perlulah diperbaharui setiap tahun. Di Malaysia lah, kalau di Malaysia. Perlukah patent itu dikongsi atau didedahkan kepada orang ramai? Sekiranya sebelum pemfilan, saya tak galakkan ianya dikongsi sebab kita perlu memenuhi keperluan kebaharuan tadi atau novelty. Selepas pemfilan, digalakkan untuk dikongsikan bagi mendapatkan peluang komersial. Andainya seseorang itu membuat satu ciptaan seperti pensel atau pen, adakah boleh dipatentkan? Pensel atau pen, jika dulu kalau kita lihat archive ataupun dokumen patent yang lama, memang ada perlindungan patent bagi pensel mechanical, pensel mechanical dan juga pen, ballpoint pen ke apa. Tapi jika sekarang you nak filekan pen atau pensel, tak bolehlah sebab dia dah tak baharu, unless melainkan jika ada pembaharuan ataupun penambahbaikan. Baik, kebetulan kawan saya ada buat satu ciptaan khusus untuk tanaman. Apakah yang kawan saya perlu lakukan? Sebaiknya jika dia merasakan ciptaannya itu menyelesaikan masalah dan masalah tersebut adalah masalah teknikal, saya galakkan dia memfilekan patent. Jika dia mempunyai kemahiran penulisan, dia boleh sediakan dan submit ke MIPO. Tetapi jika dia memerlukan pertolongan, dia boleh menggunakan khidmat ejen dan mungkin Haziq boleh maklumkan dia untuk hubungi kita jika dia perlukan, dan ada sedikit kos perkhidmatan yang dia perlu tanggung, yang mana kita akan memerlukan kesemua file-file. Kalau gitu saya boleh tahu rakan saya mengenai patent ini. Terima kasih, Wan. Okey, terima kasih Haziq.